Hai adik-adik, apa khabar semua? Okay, hari ini Cik Lina akan mengajar kamu bentuk bulat. Okay, di antaranya bentuk bulat ialah pinggan. Pinggan ini berbentuk bulat. Tutup botol ini berbentuk bulat. Dan buah limau, buah oren ini berbentuk bulat. Ini buah apa? Ini buah oren. Apa warna buah oren? Buah oren berwarna jingga. Apa bentuk buah oren? Buah oren berbentuk bulat. Macam mana rasa buah oren? Ya. Masamnya. Ini buah oren. Bentuk buah oren bulat. Buah oren warna jingga. Rasa buah oren masam. Tugasan hari ini, adik perlu menyambung titik-titik bulatan ini. Okey, dan warnakan gambar.